Assalamualaikum guys. Selamat pagi. Hari ini hari Isnin, 14 Januari 2019. Dia bakal dinobatkan sebagai juara kirin nombor 1 dunia. Dia berdasarkan kepada point lah. Dan kalau ikut kepada berita yang saya tengok tadi tu, berita bernama kot, kredit pun bernama. Berita yang saya tengok tadi tu, dia hanya lebih ataupun perbezaan 55 mata saja. Walaupun pada kejohanan dekat Indonesia, Sukan Asia tu, dia tamat pada tempat kelima, tapi itu dah membantu dia untuk dapatkan gelaran juara ataupun nombor satu kirin. Susah sebenarnya nak gayuh ataupun nak dapat momentum macam tu sekali. Kalau ikutkan, kita yang saya tahulah, setahu saya, selalunya basikal ni dengan orang yang mengayuh basikal tu, dia kena synchronize. Maksudnya, kalau kita nak setting lah, setting. Sebab kita guna tenaga kita sendiri kan untuk gayuh basikal. Dia tak macam motor. Motor engine, kita setting motor. Hari ni kita kena ikut setting kita, macam mana kekuatan kita gayuh. Mula tak tahu pun apa-apa pasal basikal ni, sehingga lah saya beli basikal saya sendiri. Itu yang best lah. Okay, kalau korang nak tahu, saya pernah tahun lepas, one of my wish list 2000 ataupun dalam apa, senarai azam tahun 2018, yang mana saya nak beli sebiji basikal daripada Seremban, kemudian daripada Seremban bawa balik ke Melaka. Saya minta untuk kedai tu ubahkan kepada free wheel, atau dia tak fixed wheel lah, ataupun senang cakap saya ubahkan daripada perwel mati kepada perwel hidup. Jadi boleh, kita boleh kayu atau kita boleh stay kat atas bukit kan. Sebab saya tahu kalau macam akan ikut rembau mungkin tak ada masalah berkenaan dengan bukit. Ada sikit lah rembau pedas tu, mungkin ada sedikit, tapi sebenarnya yang lebih mencabar bila masuk area Alu Gajah sehinggalah ke Cheng. 5.23 petang, Godwin nak ambil asfar, dia balik sepatutnya dalam 4.30-5 macam tu dia balik. Jadi on the way nak balik, on the way nak ambil dia di sekolah. But saya tunjuk something kat korang. Kau nampak tak awan tu? Cuaca ini memang petang ni dia terik sebenarnya, tapi bila awan tu je lindung matahari, actually korang boleh nampak ray of light yang sangat cantik. Tutup dekat sini. Ni jambatan baru dekat, come on, kereta ni kenapa pergi sini? Ni jambatan baru dekat area sekolah Aspa. Petang ni nak pergi kedai printing, nak hantar bahan untuk dicetak. Ada 2-3 2-3 perkara saya nak settlekan dekat sana. Kemudian apa lagi ya? Oh ya, minggu ni dah start shoot wedding. 19 bulan kan 20 bulan dah start ada job untuk wedding lah. Kalau korang nak check out saya punya company yang deliver foto dan juga videografi, korang boleh check dekat sini kan. Saya punya team ada 6 orang fotografer kesemuanya, tapi kesemuanya tidaklah permanent. Kalau diorang ada kerja luar, diorang boleh teruskan dengan kerja luar lah. Saya tak ada masalah dengan benda tu. Cuma first thing first, saya tak nak kongkong diorang lah. Sebab bila duduk dalam bila korang main kamera, selalunya je beli
sometimes ada orang yang kata hanya tak gambar je, fotografer tak gambar je, ketik-ketik-ketik dapat gambar. Sebenarnya benda yang ketik-ketik tu pun perlukan ilmu sebenarnya. Dia bukanlah tiba-tiba je dapat kamera then suddenly you pandai tak gambar terus. Even saya pun kalau dapat kamera baru pun saya pun terkira-kira sebenarnya untuk cari setting dia apa semualah. Macam korang dapat beli kereta baru ke something new dengan korang kan mesti nak dapat tune lah, tune dulu. Wow, kereta ni laju pula. Seimbang, terima kasih masuk kiri. Okay, back to our discussion. Even kalau benda tu baru, korang mesti ambil masa untuk korang nak update dengan apa yang ada kat tangan korang kan. Mostly macam fotografer dan videografer lah. Walaupun benda tu upgrade, walaupun perkara-perkara tu macam betul beli peralatan atau equipment untuk upgrade kita punya quality of deliver, sebenarnya ambil masa juga. Walaupun benda tu memang teknologi, teknologi ni always changing kan. Jadi kalau kita tak follow memang crash lah. Tak beli tak apa, tak follow tu bahaya. Itu kawan saya cakap lah, tak beli tak apa, tak follow dia punya follow off trend tu bahaya. Ada orang je kata dia tak follow trend, tapi sebenarnya dia bukan tak follow trend, tapi dia tak follow teknologi. Tak follow trend tu tak ada masalah. Kalau tak follow teknologi, then you akan ketinggalan lah. Dan tak utilize apa yang ikut yang korang ada. Macam saya kata semalam, apa yang ada kat tangan korang tu lah is the best kalau you nak tangkap foto ataupun video. Suddenly tiba-tiba nampak, alah selalu pun orang Malaysia buat, tiba nampak accident, keluarkan handphone, capture. Nah, waktu tu korang tak fikir apa kan, korang terus je kan capture. Kalau bateri dan memori korang ada lagi lah. Jadi why not kalau nak dokumen korang punya video, korang tak boleh buat macam tu. Jadi bukan masalah pun, bukan isu pun. Kecuali lah masa saya kata lah, bila first story, bila you dapat deliver story dan quality dan equipment ataupun apa benda yang ada sekeliling tu semua orang abaikan lah. Sebab story tu dia first thing first lah datang dulu. Kalau tak ada story, wartawan pun tak boleh cari kerja, media-media lain pun tak boleh kerja, saya pun tak boleh buat kerja. Wedding is story actually. Itu lebih kurang. Okay, Dekat depan jalan connection nak ke bandar tu dah boleh guna. Tahu tu dah banyak kereta dah. It's good news. Nakalkan kurang jam lepas ni. Dengan harapan.